Okey, alhamdulillah guys. Lepas kita dapat depo, macam biasalah, macam mesti ajak main pampai dia dekat sini. Terus sekarang kita dah sampai. Jom. Trik, apa nak main tu tadi? Macam-macam boleh main kat sini. Terus sekarang ni kita reload 3 kad, 1 kad RM20 untukkan dua anak-anak. Kalau habis balik. Faham? Ya. So, macam biasa, first kali Cem akan main excavator dia. Okay, Cem nak menunjukkan aksinya. Cem tunjuk skill. Cem buang kat luar kau tak boleh. Ha, tu siapa nak main? Mama betulkan tanah dia. Dah bosan dah Cem tengok Cem main skater. Guys, dah bosan lah. Jump sini, jump sini, sini. Kayu ni langgar sikit. Ni. Oh, ngam-ngam lah. Cik, muka-muka, muka bangga. Oh, cik, muka. Weee. Bila kemam, betul. Dah habis, Jem. Jem, ambil ke sini pula, boleh? Tak boleh. Dah habis lah. Oh, lagi dapat. Maksimum. Jem, buat macam ni, Jem. Jem, buang pasir macam ni. Itu je. Itu je kerja kau. Tutup balik lubang ni. Tutup balik lubang. Sampai dah pro dah Cem main skater kat sini. Jap. Oh, tak boleh lah. Maksimum. Aku nak buang kat luar. Asal air. Dah lama pandai lah. Ayur. Habis. Ni boleh main lagi. Bukan ni. Main lain pula. Main sana pula. Dia main sana pula. Okay, macam biasa guys. Kalau Cem main sekali memang tak puas. So ni kali kedua. Kali kedua Cem. Makan modal. Apa yang Cem korek Cem? Sikit je. Jauh. Buka lagi. Ha. Maksimum guys. Main goyang Cem, main goyang. Goyang dua-dua.
Imam. Ada ya? Lama-lama macam jadi pro guys. Eh, tak tutup habis kan? Panjang kan ni? Ah, ini je lah kerja dia orang. Kalau datang Cameron Highland ni, minum dekat boh, datang sini main eskalator, lepas tu malam makan seafood, lepas tu balik. Tu lah kerja. Sikit je jam. Jam, cuba goyang-goyang jam. Biarlah kakak duduk. Amboi kaki. Apa yang ambil apa tu? Biar je kakak duduk. Goyang, goyang, goyang. Dah jom, turun. Dah turun. Jom berenang dah ni. Oi, kali ketiga dah ni, Cem. Korek yang banyak sana. Tiga kali, guys. Korek situ. Panjangan, panjangan, panjangan. Tiga kali, guys. Tunggu mama, tunggu mama. Nantilah dengan kawan-kawan. Nak seorang je. Nanti, nanti, nanti. Ui, Cem tolak eh. Oh, pandai lah tolak. Buang situ. Buang kat situ. Jem, ni tak bosan ni, Jem. Tak. Dah tiga kali dah cemain kan. Bosan lah, Jem. Tiga kali dah, guys.